pandangan mata cerita segalanya. Tanggal 4 April 1964 merupakan detik kelahiran beliau, bertempat di Kampung Serkam Pantai, Merlimau, Melaka. Beliau merupakan cahaya mata keempat daripada 8 orang beradik bagi tambatan hati pasangan bahagia Encik Kasim Muhammad dan Puan Khatijah Bakar. Pada tanggal 30 Oktober 1989, beliau telah mematrikan ikatan cintanya bersama pasangan kekasih hati Puan Siti Hazar binti Abdullah. Hasil perkongsian hidup selama 35 tahun, beliau telah dikurniakan 6 orang anak dan 3 orang cucu. Mendapat pendidikan awal pada tahun 1971 hingga 1976 di Sekolah Kebangsaan Serkam, bermula dari darjah 1 sehingga darjah 6. Kemudian, beliau meneruskan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Mahkota pada tahun 1977 sehingga 1981. Pada tahun 1982 sehingga 1983, beliau melanjutkan pelajaran Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM di Sekolah Menengah Kebangsaan Dato Abdul Rahman Yaakob. Bertitik tolak daripada keputusan STPM yang cemerlang, beliau kemudiannya melanjutkan pelajaran di Maktab Perguruan Sultan Idris yang kini dikenali sebagai Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI. Tanpa mengenal erti lelah dan putus asa, beliau melanjutkan pendidikan di peringkat Ijazah Sarjana Muda di Open University Malaysia pada tahun 2006 sehingga 2010. Profesyen beliau sebagai guru bermula pada tahun 1986. Sebaik sahaja tamat tempoh pengajian, beliau ditempatkan di SK Felda Keratong 1, Rompin Pahang pada tahun 1986 sehingga 1990. Pada tahun 1990 sehingga 1992, beliau terus komited menggalas amanah sebagai seorang pendidik di Bandaraya Johor kerana mengikuti isteri yang tercinta. Semasa di Johor Bahru, beliau sempat menabur bakti di Sekolah Unku Abdul Aziz Majid pada tahun 1990 sehingga 1992 dan SK Ngi Heng pada tahun 1992 sehingga 1995. Genap 9 tahun merantau, beliau akhirnya berpindah ke negeri Melaka. Beliau telah berkhidmat di SK Seri Mendapat pada tahun 1996 sehingga tahun 2000. Kemudian ke SK Serkam Darat pada tahun 2000 sehingga tahun 2004 dan seterusnya ke SK Merlimau 2 pada tahun 2004 sehingga 2005. Pada tahun 2005 sehingga 2009, beliau telah dilantik sebagai penyelia unit pemulihan khas Jabatan Pendidikan Negeri Melaka. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia siapa yang tahu. Keterampilan beliau telah membawa kepada kenaikan pangkat sebagai penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Kebangsaan Serkam pada tahun 2009. Beliau sekali lagi dinaikkan pangkat di SK Serkam sebagai guru penolong kanan pentadbiran pada tahun 2011 sehingga 2015. Pada tahun 2015, beliau telah berjaya mendapatkan sijil NPQEL daripada Institut Aminuddin Baki IAB dan ditempatkan di SK Merlimau sebagai guru besar pada tahun 2015 sehingga 2020. Bagai sirih pulang ke gagang, tanggal 15 Disember 2020, beliau telah dilantik sebagai guru besar SK Serkam. Di sinilah destinasi terakhir beliau sebelum menamatkan perkhidmatan. Keterampilan dan dedikasi beliau selama 38 tahun kepada dunia pendidikan telah membawa kepada penganugerahan Sijil Khidmat Cemerlang pada tahun 2002 dan 2012.
Sikap prihatinnya terhadap anak bangsa tidak pernah luntur ditelan masa, dimamah usia, sentiasa ikhlas semasa menjalankan tugasnya dan tidak jemu serta loket berkongsi ilmu serta wang ringgit. Segalanya duka lara terpendam, memori semalam tinggal segala cinta, tiada kembalinya abadi kasih kita kau bawa bersama. Mimpi indah mekar saat cinta bersemi, sedetik asmara syurga selamanya. Pergilah rindu, hilangkan dirimu, tak sanggup menanggung cerita di kalbuku. Pergilah sayangku, bermula semula semangat cintaku membara kerana dia tiada niatku tersemat jiwa. Setia bersamanya, cinta murni berdua, beribu tahunnya. Mimpi indah mekar saat cinta bersemi, sedetik asmara syurga selamanya. Demikianlah untaian perjalanan insan yang jiwanya sarat dengan rasa cinta dalam dunia pendidikan. Perjalanan yang cukup bererti dihiasi suka duka dan pahit manis selama 38 tahun, akhirnya menemui noktahnya. Noktah yang cukup tinggi nilainya yang membawa 1,000 rasa dan 1,000 kenangan. Kini, kenangan itu telah menjadi milik kita bersama, menjadi peneman di kala sunyi, menjadi pencetus inspirasi dan motivasi buat kami, bagi kami meneruskan perjuangan di arena ini. Selamat tinggal suara-suara ceria, selamat tinggal dataran perhimpunan, selamat tinggal nyanyian lagu sekolah, selamat tinggal bilik darjah dan papan putih, selamat tinggal bilik guru dan timbunan buku, selamat tinggal anak-anak didik semua. Buat Tuan Guru Besar Muhammad bin Kasim, terima kasih atas keringat yang dicurahkan. Terima kasih atas jasa dan bakti sepanjang bergelar pendidik. Terima kasih atas nasihat, pandangan dan tunjuk ajar. Terima kasih atas kenangan dan ukhuwah yang dicipta, jasa dan pengorbanan mendidik anak bangsa dan melahirkan guru-guru berwibawa tidak akan pernah dilupakan. Bagai air yang mengalir, tiba jua di muara. Sampai di sini kenangan indah kita bersama. Semoga Allah membalas jasa-jasamu dengan kebaikan, diberikan kesihatan yang baik dan berbahagia bersama keluarga tersayang. Kini, nikmatilah lembaran persaraan dan saat santai yang tiada berpenghujung. Baby, yeah.
wajah damai dan tenang, tiada terdalam kasih dijunjung. Jasa baktimu tetap dikenang, budi baikmu tetap disanjung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Cikgu Muhammad bin Kasim, Guru Besar SK Sekam. Alhamdulillah, hari ini genaplah usia 38 tahun 3 bulan 3 hari saya berkhidmat sebagai penjawat awam. 38 tahun 3 bulan 3 hari itu merupakan satu tempoh yang sangat panjang. Dalam tempoh tersebut, saya telah berkhidmat di 10 buah sekolah dan sekolah serta 3 kali saya masuk sini. 3 kali. Pertamanya saya darjah 1 sampai darjah 6. Saya bersekolah di sekolah Serkam. Kemudiannya tahun 2009 saya masuk ke sekolah Serkam untuk sebagai seorang guru, juga sebagai GPK hal ehwal murid, dan selepas itu GPK 1 di SK Serkam. Kemudian saya keluar ke sekolah lain, dan pada tahun 2020 saya masuk sekali lagi ke SK Sekam. Jadi ini yang terakhir lah sehinggalah saya bersara pada hari ini. Alhamdulillah, satu tempoh yang lama dan sangat memberikan saya banyak pengalaman. Dah tentulah pengalaman pahit, manis selama tempoh tersebut. Saya ucapkan selamat maju jaya lah kepada SK Serkam, pada guru-guru dan murid-murid semua. Mudah-mudahan murid-murid nanti akan jadi warga yang berjaya, insyaAllah. Jagalah pada guru-guru SK Serkam yang tinggal, jagalah SK Sekam dengan baik. Semoga SK Sekam terus menabur jasa dan melahirkan anak-anak yang berjaya, insyaAllah. Jadi saya ucapkan selamat berjaya. Terima kasih. Saya akhiri dengan sebuah terangkap pantun. Pergi membajak ke Indragiri, buah lokam bawa ke Selarang. Murid bijak lagi bistari, sekolah Serkam indah gemilang. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertamanya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana diberi peluang untuk memberi ucapan sempena persaraan Cikgu Muhammad bin Kasim, Guru Besar SK Serkam. Pada kesempatan ini juga, saya bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Melaka merakamkan syabas dan tahniah atas sumbang bakti yang telah dicurahkan dalam mentadbir di beberapa sekolah dengan begitu cemerlang sekali. Setakat yang saya tahu, tiada isu atau aduan yang diterima berkaitan pengurusan dan mentadbir sekolah-sekolah yang telah diamanahkan kepada Cikgu Mat. Saya doakan Cikgu Mat diberi kesihatan yang baik dan lebih ceria selepas besar nanti. Sekian,
Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Cikgu Jamaluddin bin Kasim, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Asahan, ingin mengambil kesempatan pada peluang ini mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Muhammad bin Kasim, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Sekam. Semoga sentiasa berada dalam keadaan sihat dan sejahtera, bahagia di samping keluarga. InsyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Jainal bin Muhammad Noh, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Batu Gajah. Cikgu Muhammad, selamat bersara. Mohon maaf segala kesilapan sepanjang pengenalan kita. Semoga Cikgu Muhammad berbahagia bersama keluarga, anak-anak serta cucu tercinta. Selamat bersara Cikgu Muhammad. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tahniah kepada Cikgu Muhammad bin Kasim, Guru Besar SK Serkam. Selamat bersara Cikgu. Terima kasih Cikgu. Kami rakan-rakan bakal merindui lawat jenaka dan senda gurau Cikgu yang sentiasa menceriakan suasana. Semoga Cikgu lebih bahagia selepas ini dan jangan lupa meneruskan hobi selagi mana Laut Melaka tidak kering. Saya Cikgu Anwar bin Ghaffar, Guru Besar SK Darat, penyusun jari 10, memohon berbanyak-banyak kemaafan anda kata ada salah dan silap sempena Aidilfitri yang bakal menjelang, dan insyaAllah Jun nanti saya bakal menyusuli cikgu pula. Adios amigo, all the best, we will miss you, bye, see you bro. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Zulkifli bin Makar, selaku Guru Besar Sekolah Kebangsaan 51, merakamkan sekalung penghargaan dan terima kasih buat Cikgu Muhammad bin Kasim, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Sekam, yang akan bersecara secara wajib setelah menabur bakti dalam dunia pendidikan lebih kurang 30 tahun dan yang terakhir di Sekolah Kebangsaan Sekam. Semoga Allah memberikan kesihatan yang baik, kebahagiaan dan ketenangan buat beliau sehingga ke akhir sana. Perigi tuan semak siratan, ukur tali nampak serupa. Pergi tuan semarak ingatan, luhur budi tidak dibuka. Tuai padi tinggal jerami, mega petang amat redup. Dunia persaraan tuan alami, semoga tenang nikmat hidup. InsyaAllah sepanjang usia kita akan berjumpa lagi. Murid ceria, guru bahagia, Sekolah Bitara dan Negara Sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Cikgu Muhammad? Alhamdulillah, akhirnya tiba ke penghujung perkhidmatan, tiba ke penghujung sebagai pejabat awam. Jadi saya ucapkan tahniah kepada Cikgu Muhammad kerana akan bersara. Alhamdulillah lagi, insyaAllah saya berdoakan semoga kehidupan Cikgu Muhammad lebih ceria, lebih bahagia, lebih bermakna bersama-sama dengan keluarga tercinta. Jadi untuk makluman semua, saya dengan Cikgu Muhammad ni sebenarnya Cikgu Muhammad ni ialah roommate saya semasa BQL dulu. Memang saya daripada mula sehingga tamat BQL, inilah roommate saya. Memang tak pernah berlupa. Jadi alhamdulillah sama-sama kami ke IAB untuk menuntut ilmu
untuk menjadi seorang pentadbir sekolah. Dan akhirnya Cikgu Muhammad tamat perkhidmatan dia sebagai guru besar di SK Serkam. Jadi sebenarnya saya pun sepatutnya bulan 6 ni, tetapi pihak KPM tidak membenarkan kesalahan saya tersebut. Tak apalah, Cikgu Muhammad akan bersara dahulu. Sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada Cikgu Muhammad. InsyaAllah InsyaAllah Cikgu Muhammad akan penuhkan masa sebagai pesara, dan pastinya saya tahu di mana lokasi Cikgu Muhammad akan berada selepas pesaraan ini. Jadi itu saja dari saya. Selamat bersara. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Cikgu Muhammad Kasim yang akan menamatkan perkhidmatan sebagai penduduk awam. Setakat yang saya kenal Cikgu Muhammad Kasim adalah seorang sahabat yang cukup baik. Saya kenal Cikgu Muhammad Kasim bermula di Sekolah Pembesaran Serkam Darat. Muhammad ni sebagai guru pemulihan khas ketika itu, dan seorang yang guru yang mempunyai idea yang sentiasa segar, sentiasa baik, memberi motivasi kepada rakan-rakan seperjuangan sehinggalah beliau ke jabatan sebagai pegawai Bintang Khas, kemudian juga sebagai guru besar di sekolah, beberapa sekolah seterusnya. Akhirnya saya di bawah bimbingan Cikgu Mat Kasim melalui perantisan NPQL di Sekolah Masa Serkam. Cikgu Mat, pada saya Cikgu Mat adalah seorang pembimbing yang baik. Cikgu Mat seorang sahabat yang cukup baik bagi saya. Jadi kalau dah bersara nanti Cikgu Mat, jangan lupa pada sahabat untuk sama-sama bawa saya berada di dalam air masin. Okey, selamat bersara Cikgu Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Saidi bin Sulaiman, guru besar Sekolah Pembesaran Bukit Senggih. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada semua rakan-rakan guru besar, rakan-rakan guru, khususnya kepada rakan saya Cikgu Muhammad bin Kasim. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Muhammad bin Kasim. Saya doakan semoga beliau sentiasa diberi kesihatan tubuh badan, dimurahkan rezeki di sepanjang usia persaraan beliau bersama dengan keluarga. Semoga Cikgu Muhammad ya, lebih gembira, ya, lebih banyak dapat meluangkan masa untuk melakukan aktiviti-aktiviti beliau yang beliau sukai di sepanjang usia persaraan beliau. Terima kasih juga saya ucapkan di atas segala tunjuk ajar beliau sepanjang kami menjadi rakan dalam bidang tugas guru besar ini. Beliau merupakan seorang senior yang banyak memberi pandangan, ilmu, pendapat dan sebagainya. Sekali lagi saya doakan semoga Cikgu Muhammad bin Kasim sentiasa diberi kesihatan, dimurahkan rezeki dan bergembira selalu bersama keluarga sepanjang usia persaraannya. Dan doakan saya khususnya semoga sentiasa dapat menjalankan amanah dengan lebih dedikasi, lebih bertanggungjawab sepanjang usia saya menjadi guru besar hinggalah insyaAllah mudah-mudahan diberi rezeki hinggalah ke saya pula pencin pada satu masa nanti. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Jamalia binti Abu Bakar, guru besar Sekolah Pasar Tedung, ingin mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Muhammad. Semoga Cikgu Muhammad terus ceria dan bahagia bersama keluarga tercinta. Terimalah dua rangkap pantun daripada saya. Akar keladi melilit selasih, selasih tumbuh di dalam taman. Junjungan budi, kenangan kasih, mesra kenangan sepanjang zaman. Tuai padi antara masak, esok jangan layu-layuan. Intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Terima kasih. Selamat bersara Cikgu Muhammad. Okay, salam semua. Saya Rosmina Hamzah, rakan sama-sama guru pemulihan mengenali Cikgu Muhammad sejak tahun 2000. Di sini
saya mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Muhammad. Semoga bahagia bersama keluarga tercinta. Selamat bersara Cikgu Muhammad, bakal YB. Semoga bahagia. Bye. Bismillahirrahmanirrahim. Saya sebagai DPK 1 di sekolah ini mengucapkan ribuan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Cikgu Muhammad sepanjang perkhidmatan beliau di sekolah ini. Saya juga mendoakan semoga Cikgu Muhammad menikmati hari persaraan dalam suasana yang ceria, sihat, sentiasa dan dalam perlindungan Allah. Selamat bersara Cikgu Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mazila binti Rahman di IHM Sekolah Kebangsaan Serkam. Ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih yang tak terhingga kepada Cikgu Muhammad bin Kasim kerana banyak berkongsi ilmu, pengalaman sepanjang saya berkhidmat di sini. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Muhammad. Semoga diberi kesihatan yang baik dan terus memberi khidmat kepada anak-anak bangsa di khususnya di kawasan Serkam. Terima kasih Cikgu. Selamat bersara. Assalamualaikum Cikgu Muhammad. Saya Cikgu Rohana, DPK Koko SK Serkam, ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas bimbingan dan teladan yang Cikgu telah berikan kepada kami selama ini. Kami warga SK Serkam sentiasa mendoakan kebahagiaan dan kesihatan yang baik untuk Cikgu dan keluarga. Sempena persaraan Cikgu, terimalah serakat pantun. Anak-anak bermain guli, duduk bersembang gelak ketawa. Kasih dijunjung sekalung budi, takkan dilupa selagi bernyawa. Terima kasih dan selamat bersara Cikgu Muhammad. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan. Di tanah kering bebatuan. Oh, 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 oh. Tubuhku terguncang dihempas batu jalanan. Hati tergetar menampak kering rerumputan. Perjalanan ini seperti jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Sampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri, terpaku menatap langit.